Salam sejahtera, info hari ini daripada Bah Online, akhirnya pengeluaran Rp10.000 daripada KWSP diluluskan kerajaan. Putrajaya, kerajaan hari ini bersetuju membenarkan pencarum kumpulan wang simpanan pekerja KWSP membuat pengeluaran khas sebanyak Rp10.000. Dalam sidang media khasnya Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, keputusan itu dibuat berdasarkan hasil kajian dan penelitian secara menyeluruh dalam kalangan rakyat yang masih terkesan dari segi ekonomi, kehilangan pendapatan dan sedang membina semula hidup. Kerajaan mendengar, mengkaji dan meneliti permintaan daripada semua pihak untuk mengeluarkan caruman KWSP. Justru hari ini kerajaan bersetuju membenarkan pengeluaran khas KWSP sebanyak Rp10.000, katanya menerusi pengumuman yang disiarkan secara langsung di stasiun television sebentar tadi. Ismail Sabri berkata penjelasan lanjut mengenai pengeluaran khas KWSP berkenaan akan dibuat oleh Menteri Keuangan dan KWSP. Kerajaan sebelum ini membenarkan pengeluaran caruman kumpulan uang simpanan pekerja KWSP melalui 3 skem, yaitu iLestari, iSinar, dan iCitra berjumlah Rp101 bilion melibatkan 7.34 juta pencarum sejak pandemi COVID-19 melanda negara 2 tahun lalu. Katanya walaupun kerajaan memberi kebenaran untuk pengeluaran khas KWSP, namun beliau merayu kepada pencarum supaya menggalakkan simpanan mereka kecuali keadaan benar-benar mendesak. Malah katanya hampir separuh daripada ahli KWSP mempunyai simpanan kurang daripada Rp10.000 dan 55% daripadanya terdiri daripada bumi putra.